Berita sukan, bola sepak AFC bawah 16. Juara dua kali Korea Utara mencerahkan peluang layak ke suku akhir setelah menang tipis 1-0 ke atas Yaman pada aksi kedua kumpulan B di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Korea Utara kini di tangga kedua kumpulan dengan 4 mata. Tandukan Kim Won-il hasil hantaran rakan sepasukan pada penghujung babak pertama perlawanan sudah memadai untuk skuad kendalian Park Jong-chol meraih 3 mata sulung setelah seri 2-2 menentang Jordan pada aksi pembukaan Jumaat lalu. Korea Utara berkongsi 4 mata dengan pendahulu kumpulan B Oman, namun Oman berada di tangga teratas menerusi kelebihan 1 gol. Sementara itu, Vietnam terus buntu menemui kemenangan selepas terikat 1-1 berdepan Indonesia pada aksi kedua kumpulan C di Stadium Nasional Bukit Jalil. Keputusan itu menyaksikan peluang skuad kendalian ketua jurulatih Wu Hong Viet mara ke peringkat suku akhir semakin tipis apabila hanya sekadar mengumpul 1 mata dalam 2 aksi. Vietnam terpaksa menunggu sehingga minit ke-30 untuk membolosi gawang skuad Garuda Muda menerusi sepakan percuma memukau Kuat Van Kang sebelum Sultan Diego Armando Adriano menyamakan kedudukan pada minit ke-49.